Okey assalamualaikum dan selamat tengah hari. Anda bersama saya Kamil dalam rancangan Big Update. Pagi bagi tengah hari ini kita ada tetamu yang tak cukup kurang istimewanya. Sangat-sangat istimewa. Hari ini Selasa 12 Oktober, kita terus membincangkan topik-topik hangat. -topik. Pada tengah hari ini kita pilih topik politik, membincangkan senario politik tanah air. Dan saya tak nak berlengah-lengah lagi, kita terus perkenalkan tetamu istimewa kita pada hari ini, Datuk Lokman No Adam. Apa khabar Datuk? Baik, alhamdulillah. Okey Datuk, kita nak bawa masa kita terus uh, pada soalan pertama kita Datuk. Ya. Secara umum bagaimana Datuk melihatlah uh, a kerjaya perjalanan politik Datuk setakat ini? Setakat ini, alhamdulillah eh. Walaupun turun naik eh mm -hmm. turun naik. Saya mula politik ni pada umur 15 sebenarnya. Betul. Kemudian uh, jadi ketua pemuda cawangan pada umur 18 tahun, kemudian bertanding esko pemuda Malaysia mm -hmm. 2009. Jadi ahli Majlis Kerja tertinggi tahun 2018, eh? pernah dipecat. Eh, tapi bagi saya Alhamdulillah lah nasib saya baik. Mm -hmm. Saya tak duduk di luar UMNO lama sangat, mm -hmm. eh dan diterima kembali. Bagi saya uh, itu satu petanda yang baik lah. Mm -hmm. Dan uh, sebagai seorang ahli politik ni kita kena bersedia untuk berhadapan dengan apa jua risiko. Mm -hmm. Yang penting kita kena pegang pada prinsip perjuangan kita Kita kena yakin Kalau perjuangan kita itu betul Apa yang kita cakap itu betul Kita jangan goyah hmm. eh? Kita terus je Baik Kalau kita lihat perjalanan Pembangkang Datuk pernah ada di Boleh kata kamp pembangkang lah Pembangkang yeah. pun ada Pernah dalam Kementerian Keuangan pun ada yeah. Jadi calon pilihan raya PRK pun ada jadi uh, orang kata warna-warni Datuk ni mungkin Datuk melihat kebenaran or, mungkin kita tak, tak tahulah part parti-parti politik ada orang memandang mungkin daripada sudut begini sudut begini hmm. mungkin dalam sepak terajang politik tu dalam bermula pada umur yang sangat-sangat muda parti politik macam mana UMNO ni masih relevan ke atau Datuk melihat parti sebelah sana boleh di uh, Datuk melihatlah pandangan Datuk secara umum uh, parti-parti politik yang Datuk pernah sertai tu saya <laughs> pernah bersama dengan UMNO daripada umur 15 mm -hmm. 18 menjadi ahli dan saya pernah terkeluar daripada UMNO lebih kurang 6 tahun. Mm -hmm. uh, apabila saya mengatakan Dr. Mahathir seorang pembohong. Mm -hmm. Hanya satu perkataan eh pembohong. 6 tahun 6 tahun saya terpelanting keluar. Dan 6 tahun tu saya berada bersama dengan uh, Parti Keadilan Nasional sebagai ahli majlis kerja tertinggi ya mm -hmm. majlis pimpinan tertinggi dia yang menang bertanding Betul. dalam pemilihan yang pertama mm -hmm. ketika saya bertanding tu saya berada di dalam penjara mm -hmm. saya berada di dalam kem tahanan uh, kemunting tahanan politik ya. dan uh, saya sudah bersama dengan PKR saya dah bersama dengan AMNO kan tetapi akhirnya selepas saya dipecat daripada AMNO kerana menegur Tun Dr Mahathir Kemudian saya dipecat daripada PKR kerana menegur uh, apa ni Datin Sri Wan Azizah dan Ezam Maknoh, ketua pemuda mm -hmm. ketika tu. Saya mengambil keputusan kembali bersama Ahmad mm Noor. Tetapi mungkin ramai bertanya, kenapa saya selepas dipecat daripada Ahmad mm saya tidak pergi ke PKR, ke mm -hmm. pergi ke parti lain? Mm -hmm. Kan? Sudah pastilah pengalaman berada di dua kem ini mematangkan kita. Mm -hmm membolehkan kita menilai kan kalau kita lihat PKR ni banyak dia bicara soal dia nak good governance dia nak apa ni transparansi dia nak apa ni sebuah kerajaan yang bersih anti corruption dan sebagainya tetapi bila kita dah duduk dalam bersama dengan mereka baru kita faham bahawa mereka cakap dengan mereka buat tak sama tak sama itu sebab saya mengambil keputusan untuk terus kekal bersama dengan AMNO dan walaupun saya di di dipecat di daripada parti 19 bulan eh 19 bulan saya dipecat daripada hmm. parti kali kedua eh kali pertama dulu zaman Mahdi kali kedua zaman uh, Datuk okay. Zahid saya mengambil pendirian untuk tetap mempertahankan AMNO hmm. kerana bagi saya dalam negara ni tidak ada parti lain yang boleh memerintah negara dengan baik yang boleh uh, mengurus Ekonomi rakyat dengan baik, yang boleh menjaga kepentingan rakyat khususnya the B40, M40, dan juga boleh menjaga kepentingan golongan peniaga termasuklah the top 20. Jadi saya tak nampak ada parti lain yang boleh menggantikan apa yang mampu Amno buat. Itu sebab saya mengambil pendirian untuk terus setia bersama dengan Amno. Dan alhamdulillah, kesetiaan saya itu membolehkan saya. Uh, kembali semula ke dalam AMNO dalam tempoh yang agak singkat lah. Yeah. 19 bulan ya. Uh, 19 bulan. Datuk. Tapi saya pernah beberapa kali interview Datuk sebelum ketika Datuk sedang merayu merayu ke Terimalah kembali ke <laughs> ahli saya. Terimalah kembali ke Jadi Datuk rasa penantian tu menyeksakan tak lah untuk nak masuk, nak diterima kembali ke dalam UMNO tu? Ini lumrah lah. Uh -huh. uh, bila kita buat uh, teguran, pasti ada yang terluka hati. Uh -huh. Kan? dan kadang-kadang bila kita tegur kita tahu benda yang kita buat tu betul mm -hmm. tapi tak semestinya kita mengharapkan orang meminta maaf dengan kita kadang-kadang mm -hmm. kalau kita betul pun kita kena minta maaf mm -hmm. kita mengalah sebagai orang muda kan tak salah bagi saya penantian saya tidaklah terlalu lama mm -hmm. walaupun 8 kali saya merayu mm -hmm. <laughs> tapi okeylah tapi pada macam pemrah uh, itu macam datuk ada rasa kesal dengan Datuk Ahmad Zahid yang lambat untuk menerima kemasukan uh, Datuk dalam Ahli. Dia sebenarnya bukan Datuk Zahid yang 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 lambat ni uh -huh. kan. Sebenarnya sudah dibawa sebelum ni oh, oleh okay. Datuk Seri Muhammad Hasan uh, tapi dibantah di oleh uh, pengurusi Perhubungan Wilayah Persekutuan. Kan? Uh, ada jawatan kuasa disiplin mencadangkan Supaya pemecatan saya dibatalkan mm -hmm. Jadi uh, Bila jawatan kuasa disiplin yang mencadangkan mm. Jadi dia kata Disebabkan pada ketika itu Ada yang bukan MT Tapi mengundi juga untuk pecat saya So dari segi mm. legaliti tak mm. legal lah Keabsahan, saya, keabsahan tu tak, tak legal mm. Jadi apa ni Dato' Seri Juwari Gani Mencadangkan supaya saya Uh, punya pemecatan dibatalkan dan dipecat semula. Dibatalkan dan dipecat semula. <laughs> <Pecat> semula. Maksudnya <laughs> macam mana tu? tu? <laughs> uh, maknanya buat it, uh, do it the, the right way lah. the maknanya right maknanya pasal yang itu hari pecat tu ada ada contohnya macam Datuk Seri Syahda Kasih mangkat tangan tu hmm. saya dipecat. <laughs> dia bukan MT. Dia hanya pengurusi hubungan. Uh. So dia tidak boleh mengundi dalam mesyuarat. Uh, tak uh. ikut uh, SOP ataupun jalan yang betul lah uh. proses pada ketika itu. Yeah. Baik faham. Okey, uh, Datuk sekarang uh, Presiden uh, Laska Cyber Malaysia. Jadi yeah. boleh Datuk ceritakan NGO ni konsep dia aktiviti dia apa tujuan penubuhan dia? Uh, Laska Cyber ni lebih kepada pendidikan politik. Oh okay. Eh kita nak train rakyat dengan uh, macam mana corak politik yang betul. Mm -hmm. Pada pandangan kami eh. Okay. Kita kena bercakap benar. Kan? kita kena pastikan bahawa ahli politik kena bersih kena amanah oh. kan bukan hanya dengan retorika hmm. dan kita kalau nak menegur bukan hanya kita tegur pihak musuh kita hmm. kalau kawan kita tak betul pun kita kena tegur tegur demi kebaikan hmm. kan jadi nak bagi orang faham politik baru politik uh, berkata benar walaupun ianya pahit bukan satu perkara yang mudah eh sebab sudah sinonim di kalangan rakyat mereka mempunyai persepsi bahawa ahli politik ni kerja dia orang ni menipu je kan kita nak salahkan dia orang pun tak boleh sebab ini disebabkan terlalu banyak pengalaman-pengalaman yang mereka hitam lalui hitam yang mereka lalui kan uh, mereka undi pakatan harapan dengan harapan hmm, apa janji-janji yang di dilafaskan sebelum hmm. pilihan raya dalam manifesto hmm. hancur lebur harapan hmm. mereka janji tak ditunaikan manifesto dikatakan bukan kitab kan <laughs> kemudian tukar pula ke kerajaan PN lagi teruk dulu mereka fikir siapa juga jadi kerajaan tak penting kehidupan aku tetap sama kan Rupa-rupanya tak sama Bila tukar kerajaan PN Apa yang berlaku Nak balik kampung melawat mak pun tak boleh hmm. Nak pergi cari rezeki Secara sempurna pun tak boleh Ada yang hilang pekerjaan Ada yang dikurung di rumah PKP so, demi PKP PKP, tu. PKP demi PKP Hutang hmm. along pin, uh, Keluarkan duit Aisina Untuk modal perniagaan K -K -K -K. Eh? Bila dapat modal tu pula dah beli barang nak berniaga balik tiba-tiba lah. PKP balik semula aduh jadi sekarang ni saya yakin rakyat sudah matang faham, faham. bahawa uh, nak mencuba tu boleh hmm. tetapi sebelum kita mencuba kita pastikan kita memilih mereka yang mempunyai track record hmm. pentadbiran yang terbaik di kalangan pilihan yang ada jadi dalam Laskar Cyber ini ya. berdasarkan pengalaman masyarakat, pengalaman pengundi. Jadi adakah lebih mudah nak mendidik sebab rakyat dah rasa bagaimana betul. mengundi parti ini jadi begini, mengundi sebelah jadi begini. Betul. Jadi pendidikan itu bercerita tentang pengalaman mereka. Betul, betul. Mudah, lebih Saya mudah. Saya macam contoh lah. Mula-mula kita tak buat Laskar Cyber, kita hmm. buat pemantau. Oh, okey. Sepuluh ha. bulan kita tunggu zaman ha. Mahathir. <laughs> eh? ya 22 bulan pada hari hmm. ini 10 bulan kami tunggu baru dapat tahu pemantau tidak diluluskan. Aha. Jadi lepas tu saya suruh orang lain register kemudian saya macam bot over lah kan hmm. eh? baru masuk nama saya. Ha, lepas tu baru dapat lulus yang Laskar Cyber Malaysia ni. Hmm. So apa ni banyaklah yang kita kita lalui sepanjang tempoh uh, lebih kurang berapa tahun lah dekat dekat 3 tahun juga hmm. eh? Dan semua ni ...jelas mematangkan kita. Peringkat awal, saya menyangkakan... ...mungkin dua tahun baru kita boleh sedarkan rakyat... Mm -hmm. aa, ...tentang penipuan yang dilakukan oleh Pakatan Harapan dan sebagainya. Mm. Tapi rupa-rupanya, lagi cepat daripada itu. Enam bulan saja, eh, selepas Kerajaan Pakatan Harapan memerintah... ...kita sudah, sudah nampak bahawa keyakinan rakyat... ...kepada Kerajaan Pakatan Harapan sudah mula terungkai eh sudah boyang. mula merosot goyang Eh, dengan janji tak ditunaikan bukan setakat janji tak ditunaikan yang tunai pun satu je hapuskan GST dan bila dihapuskan GST ni contohnya 2014 kutipan GST lebih kurang dalam 18 bilion 2017 2016 kutipan GST lebih 40 40 uh, 2017 44 bilion lebih kurang eh? so different lebih kurang dalam 26 bilion. Hmm. Setiap tahun dia naik lebih kurang 3.9 bilion. Maknanya kalau nak ekotkan sekarang ni dah lebih 30 bilion different antara GST dengan SST. SST. So bila dia hapuskan GST ni dia balik semula kepada SST yang orang lari cukai, orang boleh menipu cukai pendapatan, macam-macam pasaran, gelap. Macam -macam, pasaran hmm. gelap dan sebagainya, cukai bertindih, cukai hmm. berganda. Kerajaan sendiri pun berhadapan dengan masalah kerana kehilangan pendapatan. Bila kehilangan pendapatan ini lebih parah apa yang dulu Datuk Seri Najib yang dituduh perompak, penyamun. Apa yang Tun Dr. Mahathir tak cakap terhadap Datuk Seri Najib. Sampai sekarang pun orang macam Tony Puah masih lagi menuduh dia macam-macam. Sedangkan sudah terbukti apa yang dia cakap itu tak betul. Kalau kita lihat hari ini. Bila zaman pakatan harapan bukan setakat janji tak ditunaikan apa yang Datuk Seri Najib bagi walaupun dia dituduh perompak hmm. satu persatu ditarik balik. Jadi kemarahan rakyat tu makin membuat ha, itu yang sebenarnya memudahkan kerja kita. Hmm ila macam pengalaman saya sebagai pengguna sepatutnya ya. bila GST tu ditarik harga kononnya makin turun, turun tak tapi turun. rakyat tak rasa tak benda turun. tu ha memang tak Kalau turun. kita makan di restoran uh, makanan segera pun still ada, uh, service, charge, ada service charge dan sebagainya ha. jadi kat mana ke berkesanan antara GST tu rakyat pun tak rasa tak sedar itu lebih kepada sentimen dan lebih kepada uh, Itulah yang paling mudah dalam oh. pemikiran mereka, itulah yang paling mudah untuk dilaksanakan. Mereka rasa daripada jeninya. GST patah balik ke SST. SST. Ha, yang dia tak sedar bila GST patah balik ke SST, dia bagi tax holiday 1 Jun 2018 hmm. sampai 1 September. Hmm. 3 bulan tu pun dah dekat 12 bilion hilang kerugian tu. Ah, ha, itu yang lepas tu nak bayar balik uh, reimbursement uh, hmm. orang punya GST. Ha, GST dia kata BN dah curi duit padahal dia tak sangat. collect dalam tempoh 3 bulan. Ya. Tak collect, macam mana dia nak reimburse orang? Baik. Dia nak pulangkan balik baki cukai GST. Tak boleh. Tampak kepentingan GST ha. kat situ penting kepada itu sebab negara. Itu sangat penting eh, penting. Kita ada satu pasukan macam BN ni. Eh, Aha. Yang bukan hanya ketua dia bejak sana. Dia kena ada satu pasukan yang bijaksana hmm. Pakatan Harapan Dia ada ketua hmm. yang ada pengalaman 22 tahun The most experienced prime minister in Malaysia hmm. Kan Tapi pasal menteri-menteri dia tak ada pengalaman Tak ada pengalaman betul Tak tahu macam mana nak, nak Takbir negara Nak mentadbir negara Kata ha, dia jadi menteri cak ayam Betul Haa jadi uh, kita masih bersama Datuk Luqman Nur Adam. Jadi pastinya penonton-penonton kita tunggu-tunggu. -tunggu. Bila kita berbicara kalau ada Datuk Luqman Nur Adam ni pasti kita uh, anda semua nak tahu apa pandangan komen Datuk Luqman uh, tentang isu kerajaan negeri Melaka lah. Itu yeah. pastinya kita akan tanya lah. Okey Datuk, kalau kita bercerita tentang kerajaan negeri Melaka ni okay. ada ramai nampak ini salah AMNO, permainan AMNO. Kan ada macam uh, Datuk Syed Desarun tuduh ketua menteri shadow kepada pengerusi badan perhubungan negeri dan sebagainya. Hmm. Jadi Datuk lihat isu kerajaan Melaka ni di mana silapnya? Adakah salah AMNO dalam runtuhnya kerajaan negeri Melaka? Dia pertama sekali mana parti sekalipun yang berada dalam parti itu namanya manusia. Kan? <laughs> eh? Selagi namanya manusia, ada keinginan, ada nafsu, maka kita tak boleh lari daripada hakikat ni. Hmm. Eh? Contohnya macam Idris Harun. Dia pernah menjadi ketua Menteri. Menteri. Kan? Dia pernah jadi ketua Menteri. Tapi yalah, masa dia jadi ketua Menteri, nasib dia tak baik. Dia ambil alih daripada seorang Superman. Ali Rustam ni kira suku Superman. Bila-bila rakyat nak jumpa dia, 2 pagi, 3 pagi datang jumpa dia, dia hmm. pejam mata pun dia layan lagi. Hmm. Ha, ini ini Dato' Sri Ali Rustam. Okay. Jadi zaman zaman uh, Idris Harun dia nak orang datang waktu pejabat, orang datang buat appointment. Uhum. Orang datang rumah kadang-kadang kena -kadang kadang marah, kan? So, benda ni menyebabkan rakyat compare antara pemerintahan dia dengan pemerintahan Dato' Seri Ali Rostam. Uhum. Jadi, timbul lah banyak ketidakpuasan hati dan sebagainya. Itu sebab walaupun dia menang a uh, pilihan raya, bila dia bertanding parti dia kalah. Uhum. Dia lawan dengan budak dia. Dia lawan dengan dia dia punya uh, apa ni orang kanan dulu. Datuk Datuk Seri Muhammad Ali. Uh -huh. Pun kalah. Kan? Azman tu lah. kejap lagi datang Azman kan. Uh -huh. ha. Dia pun kalah juga lawan Timbalan. Leste. Uh -huh. So satu tim kalah. Uh -huh. So bila bila pilihan raya kalah, uh -huh. dia tak dilantik jadi ketua menteri. Okey. Dia mainkan peranan dia sebagai pembangkang. Uh -huh. ha. Tetapi yang masalah ni mula timbul bila bila kerajaan kembali diterajui oleh Hamno hmm. Sepatutnya bila kembali diterajui oleh Hamno Dialah hmm. antara calonnya Kembalilah kan? ha. Tapi pada ketika itu dah tentulah ketua perhubungan Dato' Sirau hmm. Mestilah dia letak orang kanan dia juga Sebab dia bukan seorang adun, adun. Hmm. Kalau dia adun dia lah ketua menteri uh -huh. kan? Dia letak orang yang dia percaya Ah ha, itu yang Datuk Seri Sulaiman diangkat Mas, menjadi Ketua Menteri. Ketua Menteri. Kan? So, bila dia tak puas hati, tak dapat jadi Ketua Menteri, macam-macam hmm. Macam -macam berlaku. Macam-macam eh, berlaku. Malah, bila dia kalah tu pun, bila UMNO Tangga Batu jemput dia untuk buat penyerahan tugas, dia tak datang. Hmm. Malah, checkbook uh, UMNO bahagian pun, dia tak sign. Hmm. Tak serah, tak ada majlis penyerahan secara rasmi. Jadi, macam dia sebotak parti tu. Sepatutnya kalau dia kalah, <susuruh> okay, katalah bukan kalah kerana diri dia saja. Kalah mungkin juga disumbangkan oleh tsunami di peringkat nasional. Bagaimana pembangkang berjaya create fitnah yang dahsyat terhadap barisan nasional menyebabkan Melaka juga uh, terjerumus dengan dengan jadi mangsa fitnah. Okey. Bila kamu dah tidak jadi kerajaan, <susuruh> Kamu mainlah peranan kamu sebagai pemangkah. Betul tak? Betul. Huh? Kan? Tetapi bila orang lain ataupun junior kamu dipilih menjadi ketua menteri, uh -huh. maka berilah sokongan kepada junior kamu. Sebab ketika dia jadi ketua menteri, tak ada pun orang buat undi tak percaya pada dia. Betul tak? Betul. Tak ada pun orang lompat untuk jatuhkan dia. Uh -huh. kan? Jadi kita kalau nak jadi pemimpin, kita mesti berupaya untuk menjadi pengikut juga. Uh -huh. Tengoklah tu Najib. Datuk Najib ni sekarang ni, Presiden UMNO ni bekas tisu politik dia hmm. pekerja dia lah, betul tak? bukan setakat betul. pengikut dia, bukan setakat kawan dia hmm. pekerja dia tetapi ada tak dia lawan Datuk Zahid? Hmm. tak ada dia memberikan taat setia dia pada Datuk Zahid, sebab apa? sebab dia mempunyai keyakinan bahawa ketika dia menjadi pemimpin hmm. orang support dia jadi bila orang lain jadi pemimpin dia kena support orang tu kalau dia tak nak support orang tu, dia tunggulah pemilihan. Sama juga dengan Idris. Kalau misalnya 5 tahun selepas kalah 2018, dia gunakan untuk khidmat pada rakyat, untuk jaga rakyat, maka dia akan diangkat balik jadi ketua bahagian tangga batu. Dan kalau dia bagus, tentulah parti akan pilih dia balik sebagai calon pilihan raya. Dan mungkin boleh jadi ketua menteri balik. Tapi kenapa sekerat jalan, kan? Dia pergi jumpa Anwar Ibrahim tiga kali. <laughs> jumpa Mak Sabu lagi. Hmm. Kan? Lepas tu dia kata, saya buat ini untuk selamatkan UMNO. Ah, macam mana nak selamatkan UMNO pergi mengadak Anwar Ibrahim? <laughs> dia masih ingat Anwar Ibrahim timbalan Presiden hmm. UMNO <laughs> berapa kali. Baik, kalau kita lihat ha. dari apa pun macam Datuk dah mention tadi, ha. uh, ah Rahman Datuk Sidarau berbeza dengan Tun Ali Rustam yang sangat dekat dengan rakyat. Ya, Jadi betul. rakyat terasa benda-benda macam ni. Ha. Jadi kalau selain daripada benda-benda Datuk mention tadi, ha. mungkin pada ha. Datuk Nur Azman juga, apa punca dua ADUN AMNO ni berpaling tadah lah pada pandangan Datuk. Saya nampak punca dia satu je. Pertama, mereka tidak yakin akan dipilih sebagai calon pilihan raya akan datang. Hmm. Pilihan raya kita dah dekat. Less than 10 months. Hmm eh ha? paling lewat pun saya rasa Julai. Mhm. Selai-selai bulan kalau bersatu buat dajal eh ha? masa undi bajet ni uh -huh. bulan, bulan untuk -bulan, bulan ni kan. Eh. Ha? Dia orang tak tak sokong kerajaan itu mak. So pilihan raya mungkin akan berlaku. Hmm. Saya tak fikir tuanku akan benarkan satu lagi kerajaan ni. Mhm. Kan? Ha? Dia akan kembalikan kepada rakyat sebab sekarang ni kes Covid kita pun kita dah punya hmm. kes Covid pun dalam keadaan bagus. Hmm kita punya apa dipanggil vaksinasi kan proses vaksinasi pun dah, dah lebih 900. 90% hmm. kan so tak ada sebab nak elak daripada uh, pilihan raya pusat dan juga pilihan raya dari umum pilihan raya umum satu tak yakin kan lepas tu dia pergi mengadakan Umar Ibrahim hmm. dua benda dia, dia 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 nampak ini apa yang saya baca bacaan hmm. politik eh macam yeah. politik pertama Yang kependek dia mungkin boleh jadi ketua menteri balik itu sebab dalam SD tu hmm. eh, Mereka menarik balik sokongan terhadap Sulaiman, uh, Apa ni Sulaiman hmm. Kemudian mereka cadangkan Idris menjadi ketua menteri. menteri Jadi mana datang ikhlasnya Kalau ikhlas tak adalah dia cadangkan Idris menjadi ketua menteri hmm. Maknanya kepentingan dia Dia nak jadi ketua menteri itu sebab hmm. dia lompat Itu sebab dia tinggalkan uh, Kerajaan Melaka yang sedia ada Haa hmm. eh? uh, So, dua benda yang dia target. Pertama, tadi jadi ketua menteri hmm. dan kedua untuk cari platform baru. Kalau dia tunggu, saya begitu yakin dengan dia sebotaj bahagian dan sebagainya, nama hmm. dia tidak akan ada dalam senarai calon pilihan raya. Hmm. Malulah dia. <laughs> jadi, sebelum apa-apa, hmm. lebih baiklah dia pergi mengadak Anwar Ibrahim, dapat jadi calon pilihan raya, saya silap dapat jadi ketua menteri. Tapi kalau Datuk melihat pula mungkin saya pun iklim lah yeah. Adakah Pakatan Harapan akan bagi ruang kepada ya, kalau daripada segi penganalisis melihat mungkin dia Datuk Seri Isaron boleh kembali jadi kedua menteri jika Pakatan Harapan mereka dalam uh, kem Pakatan Harapan tapi ada orang melihat mereka ni akan dipermainkan pula dal, uh, oleh Pakatan Harapan. Komen Datuk. Kena main tu biasa. Kan? <laughs> <laughs> tak ada apa yang mustahil. Mm. Tetapi kalau dah 4 SD tu terang-terang tarik sokongan daripada Datuk Seri Sulaiman mm -hmm. dan sokong dia Idris sebagai ketua menteri saya yakin sudah ada mutual understanding antara dia dengan Anwar Ibrahim. Mm -hmm. ha, pasti Jadi, dah ada. Boleh kata bila dah ada deal dengan Datuk Seri Anwar ha. tu macam dah selamat lah dia punya ha, boleh sudah pasti kan dah ada. Eh dah ada. Jadi bila dua ada Amno ni kalau nak kata jati diri Dan pun, kalau kita ha. tengok statement yang dibuat oleh Samsul Iskandar Makin eh mm -hmm. ketua Perkataan Harapan Melaka. Mereka tidak mahu darurat berlaku. Hmm. Mereka mahu kerajaan berpindah tangan. Maknanya mereka mahu kembalikan kerajaan Pakatan tak Harapan. Dan bersedia memberi laluan kepada Idris menjadi ketua menteri. Hmm. Bila kita bercerita tentang kerajaan menteri Melaka ni, dua adu amno. Jadi kita nak melihat jati diri. Kalau kita tengok ada di Uh, apa di di Pahang di, di Kajang Jada Bay tu ada camp Amno untuk jati diri kepimpinan. Ya. Jadi kenapa Amno ni dah 60 tahun adakan zaman dia jadi nak bentuk kepimpinan seorang wakil rakyat tu bagaimana? Apa ke, keperluan jati, jati diri dia, dia? macam gini. Uh -huh. Selama hari ni kita memang melatih ahli-ahli kita untuk mempunyai jati diri yang kuat. Uh -huh. Kan? Tetapi selama hari ni kita tidak pernah menguji pemimpin kita. Uh -huh. Kan? hanya selepas Amnu kalah bila Amnu kalah baru kita nampak the true colours of our leadership ada yang awal-awal sepatutnya dia jadi pemangku timbalan presiden kan mm -hmm. tetapi bila Amnu dah kalah dia tidak mahu bertanding bila Amnu dah start menang dekat kemera helen ah dia mula buat kerja ah ha, ha, mula nak aktif balik mm -hmm. ada yang macam tu ada yang lagi 16 orang pula... Hmm. Dah menang atas tiket barisan nasional... Lompat pergi ke... Bersatu. Betul. Kan? Ada yang tak lompat pergi ke bersatu... Tapi dialah yang buat kerja untuk... Melompat ke orang. Ada juga. Kan? Jadi, kali ini... Hmm. Ahli UMNO kena berubah. Berubah kan? bentuk macam mana tu? Antara berubah cara ke. memilih pemimpin. Hmm. Kalau dulu mereka memilih pemimpin... Dia tengok jawatan orang tu dekat pusat. Menteri ke hmm. tak menteri? Menteri apa dia pegang? Hmm. Ha, itulah dia orang pilih. Presiden, imbalan, nak em, MT. Kan? Dia pilih berdasarkan jawatan. Kedua, mereka pilih berdasarkan sama ada orang tu incumbent ataupun tidak. Dah duduk dalam MT ataupun tidak. Dah duduk tu bahagian ataupun tidak. Hmm. Okay. Ketiga, dia pilih dari segi kekuatan keuangan. Kan? Eh? Orang ni boleh tak jaga rakyat, ada hmm. duit ke tak ada duit eh? Dan tak pernah langsung mereka terfikir Sama ada, adakah orang ini selepas pilihan raya Dia masih lagi bersama dengan UMNO hmm. Tak pernah terfikir Sebab selama hari ini 61 tahun UMNO hmm. memerintah Jadi kali ini bila nak memilih Untuk memilih pemimpin yang akan datang hmm. Perkara nombor wahid sekali ialah kesetiaan Setiaan. Kesetiaan orang yang kita nak pilih jadi presiden timbalan naib MT eh, ketua bahagian ahli jawatankuasa bahagian bila kita memilih tu bila mengundi ni kita hanya kena undi orang yang kita yakin lepas kita pilih ni dia akan kekal bersama amno tak kira amno menang ke amno kalah ke mereka tetap bersama amno ini mesti jadi priority nombor 1 lepas tu bolehlah cerita yang lain boleh check sama ada ada rekod jenayah ke tidak. Hmm. Boleh cek sama ada ada rekod dengan SPRM ataupun tidak. Boleh cek sama ada kedudukan keuangan dia. Hmm. Okey ke tak okey. Kalau hutang banyak pun problem juga. Hmm. Kan? Nanti dapat kuasa sama ada dia ambil rasuah. Ataupun parti pula pening nak settlekan bankrupsi dia. Benda-benda hmm. ha. macam ni semua dia ambil kira. Dari segi ahlak dia, moral dia. Ada video ke tak ada video. Ha Ini kena ambil kira. Kan? Kemudian... Kalau nak letakkan seseorang hmm. contohnya dalam pilihan raya negeri Melaka kita kena pastikan orang ni bebas daripada sebarang bentuk uh, isu hmm kontroversi kita tak nak kita letak dia sebagai calon nanti keluar pula gambar rumah dia hmm. kan keluar pula gambar itu gambar ni gambar dengan, dengan dengan girlfriend ke hmm. ini akan mendatangkan masalah tapi bila Datuk bayangkan benda-benda tu saya saya terbayang Datuk Syamsul Anwar Nasarah lah yeah. kan dia seorang yang tengok bila parti arahkan letak jawatan letak jawatan ha, dan ha, bila dah adekat, ada ada Datuk Seri Noraini pun sama eh, ya tapi Datuk kali ini dia dipilih jadi menteri yeah. Tapi Datuk Shamsul Anwar Nasarah Nampaknya kali ini tak terpilih ah yeah. ha, tentu jadi, kesetiaan itu tetap pada parti kan yeah. kata terpilih atau tidak masih bersama AMNO yeah. ha, itu yang, isti yang istimewalah ha. kesetiaan macam Datuk mention tadi yeah. kan Datuk kalau tengok Datuk memang orang setia pada Datuk Seri Najib lah. Mana-mana apa pun Datuk akan membela bermata-mata setia lah. Jadi pada sebelum diterima aa, masuk ke dalam UMNO, banyak juga lah Datuk macam blame ataupun Datuk Seri Ahmad Zahid Amidi ni. Jadi untuk kem ni Datuk ada perbezaan ke? Atau macam mana Kes, aa, Datuk Seri aa, Najib Razak ni aa, sebagai orang yang setia lah kepada Datuk Najib perlu kembali ke? Macam ni kalau kita lihat macam sekarang lah kan contoh. Da, uh, Perdana Menteri bukan dalam kalangan Presiden. Orang yang petikai lah. Hmm. Jadi, Datuk Zahid, Datuk Najib, Datuk Syed Sabri ni nak mainkan peranan tu macam mana? Datuk, dalam Bagi se saya, se baik Datuk Najib, baik Datuk Zahid. Mereka ni mangsa Pakatan Harapan. Mm -hmm. Mangsa pendawaan terpilih, mangsa pendawaan berniat mm -hmm. jahat, mangsa political uh, prosecution. Mm -hmm. Ha? Pendawaan Terpilih. politik mm. Jadi Nasib mereka tak baik kerana bila kita beralih kerajaan dipimpin oleh UMNO, nama mereka ni tak boleh dicalonkan menjadi Perdana Menteri. Kes-kes eh? mahkamah. Tersebut. Sebab kes-kes mahkamah. Itu sebab Perdana Menteri yang ada hari ini sepatutnya mm -hmm. membetulkan semua kesilapan-kesilapan Pakatan Harapan, pendakwaan terpilih. Eh, benda ni kena hentikan. Mana datang keadilannya bila Datuk Najib didakwa. Datuk Zahid pun kan eh, belum sempat siasat, siasat belum selesai dah dakwa dulu. Sampai Ketua Pengarah SPRM saya masih ingat lagi dia kata eh, masa tu dia kata tak apa, kita dakwa dulu, kita siasat kemudian. Dalam negara lain tak pernah berlaku benda ni, kan? Malaysia. Je. Tetapi kes-kes yang melibatkan yeah. contoh Azmin Ali, terang lagi bersuluh, yeah. dah ada partner dia dah mengaku lah orang yang menjadi partner dalam video tersebut. Hmm. Tak ada pendawaan. Hmm. Kes yang melibatkan Xavier Jaya yang dia punya proksi dia ditahan dengan duit berjuta-juta. Hmm. Kes, contohnya lah contohnyalah kes uh, Adun Trono, eh. Hmm. Eh, kes Rogol Rogo Lama. Hmm. Bila pindah dia pergi ke bersatu kan? Diam. Diam. Senyap. Kan? Hmm. Ha, kalau Muhyiddin masih kekal tu hari lepas dia ha, Nah sekarang ni tak tahulah ha, namun saya ucap tanya kepada datuk seri semai sabri ha, beliau telah mengarahkan jawatan kuasa khas ditubuhkan untuk menyiasat dakwaan Tommy thomas dakwaan Tommy thomas banyak antaranya menyusun mengatur hakim aduh itu tuduhan yang berat tu kan ha, saya ingat Punggung mahadi pun panas juga ni kan ha, Kemudian campur tangan politik ataupun eksekutif di dalam institusi Betul. kehakiman. Lepas tu pendakwaan terpilih. Maknanya Tommy Thomas sendiri mengaku. Hmm. Memang ada pendakwaan terpilih, memang dia diarahkan untuk mendakwa certain person dan mengelak daripada mendakwa certain person. Hmm. Orang yang macam Syed Sadiq. Hmm. Orang kesayangan Mahathir. Hmm. Eh, sudah terang lagi bersuluh kes kes duit uh, dalam rumah ni, dia tu dalam rumah satu hal itu duit hilang yeah. kan duit yang uh, untuk beli yang masuk dalam akaun BSN dia hmm. patut dah boleh dakwa tapi pasal atuk beritahu dengan Muhyiddin jangan dakwa tak dakwa so benda ni semua sekali jelas membuktikan bahawa zaman pakatan harapan memang ada pendawan terpilih jadi penubuhan jatah kuasa ni bagus cuma yang peliknya macam mana peguam negara pun duduk dalam tu sebagai urus dia Hmm. Peguam negara dilantik oleh Muhyiddin. So what what can we expect from kita punya peguam negara? Itu sebab saya setuju dengan pandangan uh, Datuk Seri Ahmad Zahid. Kan? Memang saya ada berbeza pandangan dengan dia ketika dia nak bekerjasama dengan dengan Tun Dr Mahathir. Kan? Memang saya saya bila Mahathir ni minta maaf lah. Kan? Saya memang kerak 18 memang saya tak boleh terima Mahathir ni. Eh, saya dah lawan Madin daripada umur saya 25 tahun. Hmm. Saya masuk ISA kali pertama tu umur baru 25 tahun hmm. Ah, ha, cuba bayangkan 23 tahun. Memang kita kaji tentang Mahathir ni. Cukup mendalam. Hmm. Jadi bila AMNO nak kerja sama dengan Mahathir, saya cakap ini akan merosakkan AMNO. itu sebab saya bantah. Ha, saya minta maaf lah kadang-kadang bila saya bantah ni, kita, know. bila kita shoot, we shoot to kill. kadang-kadang hmm. ha, Ter-overkill <laughs> ha. Tapi yalah alhamdulillah sekarang ni uh, Datuk Zahid pun dah sedar, MT Amno pun dah sedar bahawa hmm. kita tak boleh kerja sama dengan dengan bersatu. Kan? Mungkin dulu mereka husnuzon. Saya memang tak boleh husnuzon dengan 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 Made hmm. dengan bersatu ni. Sebab kita masak sangat perangai dia. Kan? Kita ada pengalaman duduk di sebelah pembangkang. Hmm. Kan? Jadi kita tahu sangat Made ni. Tapi mereka hari ini sudah tahu bahawa kerjasama dengan bersatu tu akhirnya menyebabkan UMNO dibuli, UMNO diperkotak-katikkan, UMNO diperleki hmm. kan. Jawatan yang patut UMNO dapat tak dapat. Patutnya kita majoriti kita Perdana Menteri. Betul. Ini timbalan pun dia tak bagi. Bila dia dah nak melingkup. Eh, bila dia dah nak jatuh daripada hmm. jawatan Perdana Menteri, baru bagi Datuk Seri Ismail Sabri jadi Timbalan, timbalan. Perdana Menteri. Ya. Ha. Okay, kita nak kembali pada kerajaan negeri Melaka ni. Yeah. Pada pada ada orang kata PRM Melaka ni peluang UMNO nak tunjukkan taring Bila UMNO tunjukkan taring tu maksudnya Nak nampakkan kepada PAS UMNO ni ada sokongan Jadi adakah untuk PRM Melaka ni Peluang untuk UMNO tunjukkan kuasa okay. dapatkan kerusi? Saya tak nampak ini soal nak menunjukkan taring ke hmm. Nak tunjukkan UMNO kuat ke tidak kan Jangan terlalu over confident <laughs> okay. eh, Itu penting tu eh? Kita kena berusaha untuk memastikan bahawa Semua kerusi kawasan Melayu UMNO kena bertanding hmm. eh? Kalau dulu kita bersama dengan pas kan uh, kita agihkan kursilah bersama hmm. dengan pas hmm. tapi sekarang pas dah buat keputusan kan? dia lebih selesa dengan kekasih baru dia bersatu, bersatu. so kita jangan halang kan kadang-kadang Allah Taala tarik apa yang kita ada untuk bagi kita yang lebih baik hmm. mana tahu lepas ni kita ada partner yang lebih baik yang lebih setia kan ini kita baru je nikah dengan dia kat Thailand belum sempat bawa balik Malaysia register kat Malaysia kan hmm. belum dapat lagi surat nikah Malaysia dia dah nikah dengan orang lain ada ada surat nikah Malaysia padahal kita suami yang sah hmm. betul tak lah? ha ini umpama amnu dengan Pas ni right. jadi bagi saya bila orang tak nak dengan kita kita janganlah pergi stressing <tuh> jangan hegi-hegi kan biarlah dia cuba nasib dia mana tahu besok lusa kadang-kadang mm -hmm. orang tu bila dia dah hilang benda yang berharga dalam hidup dia oh, baru dia sedar kan macam pengundi-pengundi 2018 dulu macam-macam dia orang kata kat Datuk Najib mm -hmm. katatin Rosmah dan sebagainya kan bila dah hilang bila dah merasa kena kena terbeban mm -hmm. dengan pakatan harapan 22 bulan mm -hmm. dah terseksa di bawah kerajaan Muhyiddin mm -hmm. lebih kurang 18 bulan 20. Baru dia orang tahu Oh bagus juga Najib dulu kan? Ini yang manusia memang macam ni hmm. Tak kira lah parti apa pun kan? Okey soalan terakhir kita Datuk Mungkin ya. dalam PRU 15 Boleh, boleh uh, Datuk kongsikan, Mungkin Datuk dapat gambaran Resepi kejayaan AMNO dalam PRU 15 Gambaran mungkin kita tengok ada bersatu Ada pejuang baru-baru ni pula Ada parti kuasa rakyat Uh, sampai tu Dr. Mahathir kata UMNO tu dah, dah, dah terpecah jadi lima. Jadi macam mana uh, mungkin kena resipi kejayaan UMNO dalam PRU 15 nanti? Saya begitu yakin 3.7 juta ahli UMNO mereka tidak berpecah. Oh, okay. Walaupun di peringkat kepimpinan ni ada yang pro bersatu, ada yang nak UMNO kekal bersendirian. Hmm. Percayalah. Kan? Eh? Hebat macam mana dia orang ni, kan? Eh? Ali kat bawah ni tak akan ikut yang hmm. nak bersama dengan bersatu. Eh? Saya boleh jamin dekat bawah ni, lebih kurang 90% ahli-ahli UMNO, mereka nak UMNO berjalan bersendirian. Mereka tak lupa apa yang berlaku 22 bulan di bawah Pakatan Harapan dan mereka juga tak lupa apa yang Muhyiddin buat kat kita sekitar 17-18 bulan. Jadi bila sudah ada pendirian rasmi ini bukan keputusan Presiden UMNO saja hmm. Ini ialah pendirian rasmi Majlis Kerja Tertinggi UMNO Dan pendirian rasmi Perhimpunan Agung UMNO 2020 Tidak mahu bekerjasama dengan bersatu Jadi bila kita dah meletakkan uh, sempadan Kita tak akan kerjasama dengan bersatu Kita akan pergi bersendirian atau dengan PAS PAS kenalah buat pilihan tak bolehlah PAS kata, oh kalau tempat tu amno penyandang, kita undi amno. Kalau tempat tu bersatu penyandang, kita undi undi uh, bersatu. Satu. Maknanya apa? Maknanya undi amno pun dia nak, undi bersatu pun dia nak. Ha, tak bolehlah macam ni. Kita dalam politik ni, kena ada pendirian. So, eh? Dalam Islam pun, Islam ajar kita, kita kena pegang pada pendirian. Takkan ulama-ulama PAS tak faham benda tu. Kan? <laughs> itu sebab bila dewan ulama PAS. Hmm. Dewan Ulama PAS. Sebelum ni saya tegur dia pasal dia balon Datuk Najib kau-kau kan. Baru-baru ni dia kata pendamai. PAS sedia untuk menjadi pendamai antara AMNO dan Bersatu. Saya pun beritahu, kan? Tolong beritahu kat dia, saya juga bersedia untuk Amanah. menjadi pendamai antara PAS dengan Amanah. Amanah. <laughs> Senang je. Tapi kalau ya, statement tu kita faham. Tapi hmm. apa yang menggaru kepala yang menghairankan, tak kena akan mendatangkan keuntungan kepada Pakatan Harapan, DAP. Mereka melihat, oh, kerusi orang Melayu dah berpecah. Parti-parti dah -parti -parti berpecah. pecah. Hmm. Jadi untungnya, benda ni PRU sebelum ni kita dah lihat. Jadi yang untungnya Pakatan Harapan. Benda ni akan mengembalikan hmm. Pakatan Harapan. Kita kena faham. Hmm. Eh. Selama ni, 61 tahun orang yakin dengan BN. Hmm. Eh? Tetapi bila datangnya Tun Mahathir Mengulangi apa yang Tony Pua cakap Yang Rafizi cakap Seorang Perdana Menteri 22 tahun tau uh -huh. Bila dia cakap Sudah pasti Generasi-generasi Yang pernah Sezaman dengan dia Kan uh -huh. eh, Akan percaya sedikit Generasi baru Orang muda Yang uh -huh. tak kenal dia siapa Akan percaya dia sedikit Itu sebab lebih kurang 25% Pengundi uh -huh. Melayu Pilihan Raya lepas Mengundi Pakatan Harapan Disebabkan 25% ini mengundi Pakatan Harapan Tetapi ada juga Yang tak tergamak nak undi Pakatan Harapan Sebab ada DAP dalam tu Mereka mengambil jalan tengah undi PAS Itu sebab PAS menang 28 belakang si ha, Itu kita nak beritahu dengan PAS Dia kena sedar benda ni eh? Dia kena sedar benda ni Tetapi senario sekarang ni Lain berbeza, berbeza. Eh? Senario sekarang ni lain berbeza Orang dah tahu dah bahawa Pakatan. apa janji Pakatan Harapan tu penipuan. Mm -hmm. Orang dah tahu dah bahawa apa fitnah Pakatan Harapan dulu juga adalah penipuan. Kan? Memang tak dinafikan UMNO tak bersih, bersih-bersih. -bersih. Mm -hmm. Ada juga yang buat mistake, ada juga yang korup. Kita tak nafikan. Mm -hmm. Ada. Tetapi kebanyakan daripada mereka itu sudah melompat pergi ke Bersatu. Kalau mm. Kerja pembersihan berlaku. Tak, tak melompat pergi ke Bersatu pun, mm. mereka akhirnya digugurkan daripada, didakwa. Mm mereka akhirnya tidak didakwa pun. Kerana mereka melompat bekerjasama, tak ada yang masih dalam amnesti. Eh, oh, ha? okay. Dah tak boleh pergi luar negara, tapi hmm. bila dia bekerjasama untuk menjayakan kerjasama UMNO dengan dengan Mahathir, Pendakwaan ke atas dia tak jadi. So tak semestinya diorang ni bersih. Hmm. So tak nafikan memang ada pemimpin UMNO juga yang yang uh, lari daripada perjuangan rakyat, mula korap dan sebagainya. Hmm. Ini kita dah ditegur Tetapi kali ini orang dah mula Tahu bahawa Apa yang fitnah itu adalah fitnah Orang pun boleh menilai Dalam UMNO bukan semua yang bagus Bukan semua yang Elok. Yang tak bagus Maka kalau Dato' Sri Zahid Banyak mengenengahkan orang baru Muka baru, muka hmm. bersih Muka yang dilihat bersih Bukan hanya bersih, mesti dilihat bersih Maka saya yakin peluang untuk BN menang Lebih cerah lebih cerah Tetapi Satu benda yang mungkin boleh membantutkan Nasib kita tak baik kerana kita menjadi Perdana Menteri Di pusingan terakhir sebelum Pilihan Raya Setahun sebelum eh? Eh? Setahun sebelum Pilihan Raya hmm. Jadi segala tindakan Menteri-Menteri dalam Kabinet hmm. sekarang ni Orang tak kata ni Kabinet Perikatan, Perikatan Nasional hmm. Walaupun hakikatnya ianya Kerajaan Perikatan Nasional hmm. Walaupun ditukar nama jadi Keluarga Malaysia tetapi ianya kerajaan perikatan nasional. Mm -hmm. Orang yang undi untuk menaikkan Muhyiddin adalah 140 orang yang sama yang menaikkan Dato' Seri Ismail Sabri. Mm -hmm. Jadi Dato' Seri Ismail Sabri tak boleh memerintah mengikut acuan dia sendiri. Mm -hmm. Tidak boleh memerintah mengikut acuan AMNO macam AMNO memerintah 61 tahun. Jadi banyak benda, polisi tak dapat dibuat. Tak dapat dibuat. Macam bersatu peganglah sebelah kanan eh. Kalau kita contohnya lah perjanjian antara Datuk Seri Ismail Sabri dengan dengan Tan Sri Muhyiddin. Hmm. Tan Sri Muhyiddin mengumumkan bahawa kita memberikan sokongan bersyarat. Syarat Tansi. dia apa? Pertama Tansi. sekali polisi kita kena teruskan. Hmm. Dan syarat yang dia tak cerita bahawa kabinet pun kena dikekalkan awal lama. Jadi orang lihat bahawa tak ada perubahan. AMNO hmm. memerintah pun sama. Sebenarnya bukan AMNO yang memerintah. Hmm. Perdana Menteri daripada AMNO tetapi yang memerintah itu ialah parti-parti yang bergabung di bawah panji-panji Perikatan Nasional. Sekarang dah tukar nama menjadi keluarga Malaysia. Maksudnya yang saya, saya faham UMNO tak dapat kuasa penuh untuk memerintah. Tak dapat kuasa penuh. Jadi kalau memang mahu melihat sebuah kerajaan yang stabil, hmm. kita tidak boleh ada kerajaan campuran macam sekarang eh iaitu tak ada satu parti pun yang majority. ada simple majority nak buat kerajaan campuran boleh selepas pilihan raya dengan syarat syarat dia BN kena menang lebih daripada 112 kursi bila kita menang kita ada kuasa nak membentuk kerajaan bersendirian simple majority tu simple majority lepas tu kita nak kerjasama dengan PKR ke nak kerjasama dengan Amanah ke tak ada masalah sebab kuasa tu ada eh Ha? tak terima ada masalah terima. sebab pada ketika itu kita boleh kontrol hmm. parti lain betul kita boleh buat dia orang behave kalau DAP nak bersama dengan kita katalah lepas ni Lim Kit Siang dah dibuang oleh Perwakilan DAP pun dah menyampa dengan Lim Kit Siang dengan Lim Guan Eng ni semua hmm. dengan Tony Pua ni hmm. kan geng-geng apa ni Anthony Lok ni saya yakin satu hari nanti akan menguasai DAP hmm. kan so pada ketika ni kalau DAP sudah menjadi sebuah parti yang nak jadi rakyat Malaysia mm -hmm. yang dah tolak tepi Malaysia-Malaysia mm -hmm. yang menghormati perlembagaan persekutuan yang boleh menerima Islam sebagai agama rasmi boleh menerima hak istimewa Melayu boleh menerima kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan boleh menerima kedudukan raja-raja Melayu kenapa tidak kita kerjasama tetapi dengan syarat BN kena menang lebih 112 jadi kalau dalam kerajaan tu ada AMNO ke ada ada campuran ada, ada, ada PKR ke ada DAP mereka tak puas hati dengan keputusan kita tak Mereka nombang. tarik diri daripada kerajaan Silakan Ianya tak menumbangkan kerajaan Kalau masih lagi sana sikit UMNO sikit, B, bersatu sikit PAS sikit, cantum Seorang tarik diri Kerajaan tumbang, ha. Kalau itu. silap ini Kesilapan ini diulang sekali lagi 2018 undi sekali Dapat tiga Perdana Menteri Kali ini undi sekali dapat lima Perdana Menteri. Oh, sekali. Baik, terima kasih banyak Dato' Luqman Nur Adam atas uh, pencerahan, uh, atas komen yang uh, memberangsangkan bagi kita kefahaman kepentingan PIRU 15. Yeah. Jangan main-main, kita perlu ada satu parti yang solid, satu undi yang solid supaya kuasa kita Uh, kita punya pendirian tak ditegur Ataupun tak diubah yeah. oleh parti-parti lain Itu penting jadi pengundi-pengundi Jangan ambil mudah pada tahun uh, 2019 Fikir dengan betul siapa parti yang Betul-betul kita kena form satu parti Yang kukuh supaya dapat kuasa pemerintah tu. Jadi terima kasih Datuk Umar Selamat Pada tengah hari ini bagi kita pencerahan Jadi uh, kepada penonton BBTV Yang ke mana-mana insyaAllah Tiga petang ni kita bawakan satu uh, ahli politik Adun Melaka Salah seorang adun yang berdiam 4 tu Live di studio kita Teruskan bersama kami 3 petang ini di BBTV. Okey, terima kasih kepada yang menonton. Kita kembali lagi selepas ini. Terima kasih.